welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina nak buat mee hailam untuk anda semua. Memang mee hailam ni sedap. Kita kena makan dia panas-panas tau. Bila dia ada dalam kuali tu, you kena suruh all your family members to makan. Okey, kalau tak makan panas-panas nanti tak sedap. That's why. And then yang mee hailam ni kita kena masukkan pelbagai jenis sayur-sayuran. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan. Okey, di sini kita untuk mee hailam ni kita kena masukkan isi ayam. Yang ni saya Lina ambil 2 ketul chicken breast, okey. Dada ayam yang dah dipotong kecil macam ni. And then Lina marinate dia dengan lebih kurang 3 tablespoon kicap cair, setengah tablespoon gula, and then sedikit black pepper. Okey, kita kena marinate dia dulu ya, nanti baru dia punya isi tu juicy. Okay, dia ni udang. Okey, udang ni kita boleh masuk sikit yalah, lebih kurang 8 hingga 7 ekor macam tu. Lina lepaskan, biarkan dia punya bahagian ekor. Okey, yang ke atas tu semua kulit dah dibuang, dah dibersihkan. And then mee ni, mee kuning 450 gram. Okey, 450 gram mee kuning. Mee kuning ni Lina dah basuh dulu ya, dah bilas dulu. Dan kita dah tapiskan. And then kita kena masukkan, kita perlukan minyak untuk menumis. Untuk menumis tu kita kena masukkan cili kisar lebih kurang 1 tablespoon. And then sayur-sayur yang kita nak masukkan ialah sayur sawi, tomato, carrot dan bunga kubis. Okey. Cauliflower. Cauliflower yang sayur-sayuran ini sikit cukup. Okey, it depends on the quantity mee ya. Kalau mee tu banyak, masuk banyak. Selain sayuran ini, anda boleh masukkan apa jenis sayuran yang anda sukalah, macam brokoli ke, kacang panjang ke. Kalau sesuai untuk mee, masuklah. Kalau tak sesuai, jangan masuk. And then kita Lina di sini ambil 1 biji bawang merah yang kecil. And then 2 ulas bawang putih dah dipotong halus macam ni. And then kita kena masukkan 1 cube pati ayam. Okey, cube pati ayam 1. Apa they said, yang 1 piece ni. And then sos yang kita Lina nak masukkan ialah tomato sauce, chili sauce, and then sos tiram. Okey, kita masukkan cube pati ayam, kita tak perlu masukkan garam. Okey, kalau perlu tambahkan sedikit kicap cair. Ayam, okey, sebelum tu Lina di sini Lina nak bagi tahu anda yang ayam yang Lina ambil ni, 2 ketul isi ayam ni bukan nak masukkan semua ya. Lina nak buat 2 kali. So kali yang first time tu berapa banyak Lina perlukan, Lina masuk sedikit je. Okey, kalau anda nak buat untuk 450 gram exactly, maybe you boleh letakkan separuh isi ayam. Okey, half of the chicken breast ataupun seketul pun boleh. Okey, no problem. Let's say you all want to add any other seafood pun boleh, macam sotong ke, nak masuk telur ke, it's all up to you. Sekarang kita boleh start menumis. Jom. Bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak dulu. Dan bila minyak dah panas, kita masukkan bawang putih. Bawang putih, let's say you nak tumbuk dia pun boleh. Nak tumbuk halus pun boleh. Masukkan bawang merah. Sekarang susah nak dapatkan bawang merah. So Lina kurangkan. Limited sahaja. Kalau tak, Lina suka letakkan bawang tu banyak-banyak tau dalam masakan Lina. Kat tempat anda semua macam mana? Bawang Holland tak ada pun stop.
Okey, once bawang dah lembut, kita boleh masukkan cili kisar ya. Masa tu make sure api tu rendahkan. Jangan tinggikan api. Bau, kita boleh rasa bau putih, bau merah. Sekarang Lina nak masukkan cili kisar. Lina masukkan 1 tablespoon sebab yang cili ni dia tu pedas. Kalau let's say you suka makan pedas-pedas, boleh tambahkan cili ikut kepedasan dia. Kita kena tumis sampai bau cili tu hilang ya. Okay, Lina nak masukkan air. Air ni air yang Lina cuci mangkuk blender tu kan. Sikit cukup. Sama kuah tu terlalu garing, kering. Kalau tak masukkan air ni pun boleh masukkan air biasa ya. Okey. Kita kena tumis sampai dia hilang bau cili dan pecah minyak macam ni. So sekarang kita masukkan isi ayam ya. Yang ni kita masak kat rumah, kita boleh letaklah banyak-banyak. Okey, sekarang Lina nak masukkan sos tomato. Sos cili pun anggaran 2 tablespoon ya. Dan masukkan oyster sauce. Lebih kurang 1 tablespoon. Dan kacang sebati. Masukkan sedikit air. Mi ni dia basah tau, mi basah tau. Bukan kering ya. Dan kita masukkan cube pati ayam. Okey, barang-barang yang Lina tunjukkan ni semua bukan yang disponsor ya. So y'all jangan ingat Lina tunjuk babas yang sponsor. Lina tunjuk Adabi yang sponsor. Maggi, kalau Maggi yang sponsor bukan ya. Kalau y'all nak sponsor pun boleh, tak ada problem. Okay, once chicken cube dah cair, okay, dah larut, kita boleh masukkan vegetable yang keras ya. Carrot, cauliflower.
masukkan udang ya. Udang Lina tak marinate ya. Kalau you all rajin nak marinate dia dengan kicap cair dan apa? Gula, sedikit pepper boleh. Lina tak cukup masa, tak sempat untuk marinate udang ni. Okey. Lina nak tambahkan lagi sedikit air. Sebab apa, nanti bila kita masuk mi, dia akan serap. Okey, yang ini apa? Sawi pun Lina nak masukkan bahagian batang. Kalau you nak crunchy, you boleh masukkan kemudian. Kita masukkan sedikit bahagian batang tu. Ini husband saya suka kacau saya lah. Suka sembang tengah-tengah tu. Nanti bila saya dah sembang, dia akan marah saya. Why, kenapa you cakap? Okey, color mi hailam ni memang dia merah-merah sikit macam ni ya. Rasakan dulu kuah. Kalau tak cukup garam, kita boleh tambahkan garam. Memang Lina nak masukkan sedikit garam. Okey, sekarang kita boleh masukkan. Once kuah tu dah start didih, udang pun dah masak, kita masukkan mi ya. Masukkan sawi dan bahagian daun tu. Masukkan tomato. So sekarang kita masak sampai mi itu masak ya. Kita tak nak tomato tu hancur. That's why tomato kita masuk last sekali. Akhir sekali baru kita masukkan tomato. Okey. Okey. Actually Lina lupa nak bagi tahu. Kita kena masukkan kicap pekat manis ya. Lebih kurang 3 tablespoon. Okey. Dah ready untuk dihidang. Mi dah masak. Kuah pun dah ada. Okey. Kita boleh tutupkan api. Kawan-kawan, itu je lah cara-cara untuk buat mi hailam. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. And then jangan lupa untuk komen. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye. Come, Jared.